Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini panas. Sidang media timbalan Perdana Menteri kantoikan jumlah sokongan Perdana Menteri. Berita sepenuhnya. Kalangan penganalisis bersetuju pengumuman Ismail Sabri Yaakob pada sidang media tengah hari kemarin bahwa 31 daripada 42 ahli Parlimen Barisan Nasional terus menyokong pentadbiran Muhyiddin Yassin mendedahkan bahwa Perdana Menteri tidak lagi mempunyai sokongan majoriti di Dewan Rakyat. Pengumuman Ismail yang juga naib Presiden UMNO menunjukkan kerajaan pimpinan Muhyiddin kini hanya disokong 104 ahli parlimen dengan 11 ahli parlimen BN tidak lagi menyokong beliau, kata mereka. Selebihnya 105 ahli adalah ahli parlimen pembangkang. Saya pikir Ismail mahu membantu beliau Muhyiddin, tetapi dengan sidang media ini, beliau secara terbuka dan rasmi menunjukkan Muhyiddin kehilangan majoriti di parlimen, kata Oh Ei Soon dari Institut Hal Antarabangsa, Ehwal Antarabangsa Singapura. Beliau berkata keadaan itu bagaimanapun tidak bermakna pembangkang secara otomatik boleh menumbuhkan kerajaan kerana bagi 11 ahli parlimen BN belum menjelaskan siapa calon Perdana Menteri mereka. Oh juga berkata secara teori, Agong boleh meminta Muhyiddin meletak jawatan jika yakin ahli parlimen Pagoh itu sudah kehilangan majoriti sokongan di Dewan Rakyat. Agong boleh menggunakan kuasa baginda di bawah perlembagaan untuk meminta Muhyiddin membuktikan sokongan majoritinya dengan kadar segera ataupun memintanya meletak jawatan, kata beliau. Seorang lagi pemerhati politik, Wong Chen Huat, berkata Muhyiddin memerlukan sokongan tambahan 7 ahli parlimen daripada pembangkang untuk memulihkan sokongan majoriti tipisnya. Beliau berkata kerajaan harus segera membuktikan majoritinya dan tidak membiarkan krisis sekarang berlanjutan. Jeneri Amir dari Majlis Profesi Negara berkata, percobaan menunjukkan kekuatan di luar parlimen adalah usaha sia-sia kerana apa yang penting ialah pendirian di Dewan Rakyat. Beliau bersetuju jika boleh sidang parlimen diadakan segera, bukan September untuk menentukan keabsahan Muhyiddin. Namun akur pada masa ini usaha harus ditumpu pada pengurusan krisis ekonomi dan kesehatan awam. Sebelum ini, Muhyiddin dilaporkan berkata beliau tetap mempunyai sokongan majoriti ahli parlimen dan akan membuktikan keabsahannya sebagai Perdana Menteri pada sidang parlimen awal bulan depan. Berita penuh dari Free Malaysia Today. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.